Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah yang telah melimpahkan kepada kita rahmatnya dan nikmatnya. Muslimin muslimat yang dihormati dan dikasihi sekalian, kita sambung perbincangan kita berhubung dengan sirah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, menjejaki insan pilihan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan penutup kenabian. Tidak ada lagi nabi selepas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Al-Quran yang diturunkan pada baginda merupakan kitab yang terakhir. Baginda merupakan nabi yang terakhir, penyudah bagi segala nabi-nabi, dan Al-Quran merupakan kitab yang terakhir untuk menjadi pedoman kepada seluruh umat manusia sepanjang zaman, sebagai panduan kepada manusia sepanjang zaman. Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam kitab suci Al-Quran Karim, "Maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli syai'in alima." Bukanlah sekali-kali Nabi Muhammad itu bapa daripada seorang laki-laki di antara kamu, tetapi dia adalah Rasul Allah dan kesudahan segala nabi-nabi, dan adalah Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Allah menyatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah penyudah bagi nabi-nabi, penutup bagi segala nabi-nabi. Bila ada manusia lain yang mengaku sebagai nabi akhir zaman, itu adalah salah dan memang berlaku dalam sejarah. Sampai wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ramai yang mengaku sebagai nabi, sama ada di semenanjung tanah Arab ataupun di luar semenanjung tanah Arab. Di Pulau Jawa pun ada, di Malaysia ni pun ada satu ketika dahulu. Sedangkan Rasulullah itu merupakan penutup bagi segala nabi-nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nabi-nabi yang lain, mereka menyampaikan dakwah, dan dalam masa menyampaikan dakwah ini, para Rasul menghadapi ujian yang sangat berat. Tidak ada manusia yang paling berat menghadapi ujian di atas muka bumi ini melainkan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Hari ini kita merasa kita menghadapi ujian yang berat dengan banjir, dengan COVID-19, kadang-kadang penyakit dalam diri kita sendiri, penyakit darah tinggi, dah belah tahun, penyakit kecil manis lagi, dan berbagai-bagai masalah yang sedang kita hadapi. Anak kita, keluarga kita menghadapi masalah. Kita merasakan ujian kita ni berat. Tidak. Ujian kita ni ringan berbanding dengan ujian Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Semakin tinggi martabat manusia itu di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka semakin tinggilah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berjuang menegak agama ini tidak dihampar dengan permaidani merah, melainkan perjalanannya penuh dengan kaca, duri dan berbagai-bagai
ujian sepanjang jalan. Kalau pendakwah itu dihamparkan dengan permadani merah, kesenangan dalam perjuangannya, maka dia kena cek balik sama ada dakwahnya betul ataupun tidak, jalan dakwahnya betul ataupun tidak. Kata Syekh Mustafa Masyhur, kerana dakwah sebenarnya penuh dengan ujian, sebagaimana ujian para nabi, para rasul, untuk kita melihat bagaimana dakwah ini memerlukan kepada kesabaran untuk menghadapi ujian-ujian itu. Dan Allah SWT memberikan kepada rasul-rasul ini dengan kesabaran yang sangat tinggi, dengan kesabaran yang sangat tinggi. Sebab itu mereka mampu menghadapi ujian yang hebat, ujian yang besar. Mereka ini, nabi-nabi dan rasul-rasul ini, dalam menyampaikan dakwah menghadapi ujian yang sangat berat, termasuklah daripada keluarga mereka sendiri. Ujian ini datang daripada berbagai-bagai. Dalam diri pun ada ujian, di luar diri pun ada ujian. Dalam keluarga pun kadang-kadang menjadi ujian kepada pendakwah itu. Nabi ataupun Rasul, antara dalam kehidupan mereka itu, keluarga mereka sendiri pun menjadi pencabar kepada ujian rasul-rasul ini. Golongan musyrikin membuat tuduhan dan fitnah yang melampaui batas kepada rasul-rasul. Nabi Muhammad menghadapi ujian bukan saja daripada Allah, malah dalam keluarganya sendiri, kaum kerabatnya sendiri, Bani Hashim. Begitulah juga dengan Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Lut, dan nabi-nabi yang lain. Kadang-kadang keluarga mereka sendiri itu menjadi ujian. Dan ujian mereka berkeluarga ini kadang-kadang melampaui batas. Nabi Muhammad SAW dituduh sebagai orang yang tidak siuman, gila. Nabi Nuh, istrinya sendiri tuduh dia sebagai gila. Nabi Muhammad dikatakan tak siuman, gila. Dituduh kepada Rasulullah SAW. Wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masfura. Dan orang-orang yang zalim itu berkata pula kepada orang yang beriman, sebenarnya kamu adalah menurut seorang yang tidak suci. Penduduk Mekah pada waktu itu menyatakan kepada pengikut-pengikut Rasulullah SAW sebagai orang yang tidak betul, sebab ikut orang yang tidak siuman. Kamu ni ikut orang yang tidak siuman. Dituduhnya Nabi Muhammad itu sebagai orang yang tidak siuman. Maka tuduhan-tuduhan yang seumpama ini biasa di kalangan para pendakwah. Nabi menghadapi ujian seumpama itu, para pendakwah lain pun begitulah juga sepanjang zaman. Sebab itulah saya katakan tadi, kalau dakwah ini mudah jalan, senang perjalanannya, kena cek balik, takut-takut tersilap jalan, takut tersalah jalan. Sebab jalan para pendakwah ini penuh dengan ujian, penuh dengan cabaran. Mereka menuduh Nabi Muhammad SAW membawa ajaran salah dan menyesatkan mereka. Dan ini pun gitu ya. Kadang-kadang orang yang membawa kebenaran itu dituduhnya membawa kesesatan, membawa ajaran salah. Dituduhnya membawa ajaran yang tidak benar. Pendakwah-pendakwah yang berjuang sepanjang masa, berdakwah sepanjang masa, kadang-kadanglah dituduh sebagai membawa ajaran yang tidak betul. Pada betul pun ada juga. Pada betul itu bukan pendakwah, itu pendaya yang tidak betul. Ajaran sesat yang terdapat di dalam masyarakat, jumlahnya bukan sedikit, jumlahnya banyak. Di Malaysia ratus-ratus ajaran sesat. Di Malaysia dia ratus-ratus ajaran sesat. Maka mereka yang mau ajaran sesat itu dibawa kepada pihak yang bertanggungjawab, mengadili mereka sama ada mereka itu betul ataupun tidak. Dan didapati mereka itu salah lah. Kalau betul lah. Jadi tuduhan kepada pendakwah menyatakan membawa ajaran sesat itu biasa berlaku sepanjang zaman. Sebagaimana yang disebutkan dalam surah
Al-Furqan ayat yang ke-41 sampai ayat yang ke-42. Kalau kita baca surah itu, jelas menunjukkan terdapat masyarakat di zaman mana sekalipun, di zaman Rasulullah dituduh Rasulullah membawa ajaran sesat, memecah belahkan perpaduan di kalangan masyarakat, memecah belahkan perpaduan di kalangan masyarakat Mekah pada waktu itu. Nabi Nuh ketika menyuruh kaumnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, baginda dituduh sebagai gila. Baginda dituduh sebagai gila. Sebagaimana disebut dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-25. Begitulah juga dengan nabi-nabi yang lain. Nabi Hud menghadapi fitnah pembesar pada kaum Ad yang kafir dengan hasutan supaya kaumnya itu menolak seruan baginda. Kaum Ad menuduh Nabi Hud dengan tuduhan-tuduhan yang tidak baik, membuat fitnah kepada Nabi Hud alaihissalam. Kaum Ad, kaum Thamud, kaum Nabi Saleh alaihissalam, sama ada. Sepanjang zaman Nabi-Nabi ini menghadapi perkara yang sama daripada kaum-kaum mereka. Daripada start zaman Nabi Nuh sampailah ke zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perkara yang sama diucapkan oleh kaum mereka sendiri, sampailah ke zaman kita pada hari ini. Dia berulang-ulang tuduhan yang sama, tuduhan gila, tuduhan sebagai pemecah belah masyarakat. Itu adalah ucapan-ucapan yang berulang-ulang diucapkan oleh mereka yang menentang dakwah ataupun yang menolak kebenaran. Jadi pembesar-pembesar di kalangan kaum Nabi Hud menuduh Nabi Hud sebagai orang yang tidak siuman, menyisakkan mereka dan mengharapkan supaya kaum Nabi Hud pada masa itu tidak mengikut Nabi Hud alaihissalam. Ini dinyatakan dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-33 sampai ayat yang ke-34. Begitulah juga dengan Nabi Musa dan Nabi Harun menghadapi Fir'aun yang takabur. Fir'aun merupakan pemimpin masyarakat Mesir pada waktu itu. Nabi Musa AS menghadapi Fir'aun. Dia bersama dengan saudaranya Nabi Harun berdakwah, menyeru Fir'aun supaya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga menghadapi perkara yang sama. Fir'aun menolak dengan angkuh, dengan sombong, malah dia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Sebagaimana yang disebut di dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-45 sampai ayat yang ke-48. Jadi golongan musyrikin yang terdapat di atas muka bumi ini, golongan yang musyrik, golongan yang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala sepanjang zaman. Mereka menolak ajaran nabi-nabi, mereka menolak ajaran rasul-rasul, sampailah ke zaman kita pada hari ini, golongan musyrik ini tetap menolak, tidak menerima. Bagaimana golongan yang sesat ini dalam masyarakat di India, golongan Hindu, dalam masyarakat Buddha di negeri China, di Indochina dan seumpama, mereka menolak kebenaran yang dibawa oleh pendakwa. Dan ini dinyatakan dalam surah Al-Furqan ayat yang ke-41 sampai ayat yang ke-42. Walaupun nabi-nabi dan rasul-rasul menghadapi ujian yang berat sepanjang masa, tetapi Allah sentiasa memberikan pertolongan kepada mereka. Walaupun mereka ini menghadapi tantangan-tantangan, cabaran-cabaran, ujian-ujian yang sangat berat, tetapi mereka sentiasa mendapat nusrah, mendapat pertolongan daripada Allah SWT dalam berbagai-bagai bentuk pertolongan. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul munsurun. Dan demi sesungguhnya telah ada semenjak dahulu lagi ketetapan kami bagi hamba-hamba kami yang diutuskan menjadi rasul, bahawa sesungguhnya mereka lah orang-orang yang diberikan pertolongan mencapai kebenaran. Allah memberikan pertolongan kepada nabi-nabi, kepada rasul-rasul dalam perjuangan mereka untuk menegakkan kebenaran di atas muka bumi. Allah berikan pertolongan kepada mereka dalam berbagai-bagai bentuk pertolongan.
Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, musuh Nabi dan Rasul. Para Nabi dan para Rasul menghadapi musuh yang ramai terdiri pada kalangan syaitan jenis manusia dan syaitan jenis syaitan adalah jenis jin. Itu di antara musuh yang dihadapi oleh para Rasul sepanjang zaman. Musuh di kalangan manusia itu telah dijatuhkan banyak dalam sirah Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, kaum-kaum mereka sendiri. Daripada kalangan syaitan juga adalah musuh kepada Rasul-Rasul, musuh kepada Nabi-Nabi. Sejak dalam syurga lagi, ketika Nabi Adam berada dalam syurga, syaitan telah menjadi musuh. Dan syaitan ini terus berperanan sebagai musuh untuk menghalang Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul menegakkan kebenaran di atas muka bumi. Sampailah ke zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan syayatin. Dan demikian kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh daripada kalangan syaitan manusia dan jin. Allah jadikan musuh dari kalangan nabi-nabi itu dari kalangan syaitan, syaitan manusia dan jin. Jin ini jenis makhluk yang Allah jadikan kepada juga menjadi musuh kepada Rasul-Rasul, kepada Nabi-Nabi. Bagaimana mereka ini memainkan peranan dalam bentuk yang berbagai-bagai untuk menghalang manusia ini daripada taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau syaitan jenis jin itu dia boleh masuk ke dalam tubuh manusia melalui saluran-saluran dalam dan bertapak dalam diri manusia, menguasai pemikiran manusia, menguasai hati dan perasaan manusia, supaya manusia ini tidak mengikut, menentang ajaran Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Adapun syaitan manusia itu, jenis manusia ini sendiri yang memainkan peranan dalam berbagai-bagai bentuk menghalang perjuangan para Nabi dan para Rasul menyampaikan dakwah. Syaitan daripada jenis manusia itu adalah terdiri daripada kaumnya sendiri yang syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini syaitan jenis manusia, menghalang manusia supaya tidak mengikut Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Mereka ini terus memainkan peranan supaya berada dalam kesyirikan. Memainkan peranan supaya manusia ini sentiasa berada dalam kesyirikan. Mereka menyembah patung berhala dan melakukan berbagai-bagai ajaran sesat, ajaran yang bercanggah dengan sunnah Rasul-Rasul. Mereka ini memainkan peranan untuk menjadikan manusia ini sesat sepanjang zaman, supaya manusia tidak mengikut perjalanan Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Ini peranan syaitan yang berbentuk jin ataupun berbentuk makhluk halus yang menjadikan manusia ini kadang-kadang terperangkap dengan perangkap-perangkap samar makhluk halus ini. Adapun musuh daripada kalangan manusia, jin manusia, syaitan manusia ini sentiasa melakukan perbuatan yang syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala sepanjang zaman. Sampailah kali ini pun mereka menyembah patung berhala. Kadang-kadang ada orang terkeliru, sama aja agama-agama yang lain pun nak bawa kepada kebaikan mereka, menuju kepada kebaikan mereka. Itu ayat yang tak betul, ayat yang tidak betul, salah. Dan baru-baru ini ada yang pergi membasuh kuil. Buat baik pada orang kafir tak apa, tapi kena berhati-hati. Buat baik pada orang kafir itu satu daripada dakwah. Kadang-kadang dakwah dengan melakukan kebaikan itu lebih berkesan berbanding dengan dakwah secara lisan ini, secara percakapan ini. Kadang-kadang lebih berkesan bila kita baik pada kafir. Tapi jangan sampai melampaui batas. Macam ni masuk kuil, orang bukan Islam masuk dalam kuil mereka, masuk tokoh-tokoh mereka itu tak berapa kena, tak tepat. Buat baik dalam bentuk yang lain tak apa. Sebab itulah dalam perkara-perkara yang syirik ini mesti berhati-hati umat Islam ini.
Sebagaimana yang selalu saya sebut, walaupun buah lima tu orang makan belaka, tetapi kalau buah lima yang diletak dekat tok pekong dia tu, yang dijadikan sebagai bahan penyembahan dia dekat kampung Cina, banyak orang kafir meletakkan buah lima. Walaupun sejuri, walaupun sebelah buah lima tu tak boleh kita makan, sebab ada kaitan dengan penyembahan kepada makhluk yang lain, penyembahan yang membabitkan syirik kepada Allah SWT. Tapi kalau dia beri sebakur buah lima mandarin pada waktu yang lain, maka tak apa. Jadi bila berlaku musim banjir pun, ada orang pergi basuh, masuk dalam kuil basuh. Kat mana kuil mana? Kuil mana dia basuh? Ada orang pergi basuh pun. Itu tak boleh lah lagu tu. Buat baik pada orang kafir tak apa. Buat baik. Mudah-mudahan dengan kita buat baik pada mereka, mereka akan tertarik dengan agama Islam ini. Macam kita dakwah orang asli. Orang asli ni kalau kita cakap panjang berjala-jala, dia tak dengar mana. Tapi bila kita masuk perkampungan orang asli di Sungai Berua, Hulu Terengganu, ataupun di Sungai Sayak, Besu, saya pernah pergi ke kawasan asli ini. Kita masuk kawasan mereka, kita baik pada mereka, bawa makanan, bawa pakaian, beri pada mereka. Hal tu lebih berkesan. Buat baik. Anak mereka tu kotor badan mereka tu, tapi kita dukung. Anak-anak mereka kecil-kecil itu kita dukung. Walaupun tubuh mereka tu kotor, tapi bila dia tengok kita ni buat baik, dia pun jadi tertarik dan menerima Islam. Maknanya pendekatan melakukan kebaikan itu sangat baik dari segi dakwah. Islam itu adalah kebaikan sinonim. Sebut Islam, kebaikan. Sebut kebaikan, Islam. Sebut Islam, kebajikan. Sebut kebajikan, Islam. Dia sinonim. Maknanya sebut gula, mani. Sebut mani itu gula. Gitu. Jadi oleh kerana itu, pendakwah hendaklah melakukan kebaikan. Jadi musuh kepada pendakwah ini sejak zaman Nabi-Nabi dulu lagi, sejak zaman Rasul-Rasul lagi, syaitan dari kalangan manusia dan syaitan yang Allah jadikan kepada api itu. Mereka menentang dakwah Rasul yang mengajak manusia beriman kepada Allah dan menolak tauhid. Rasul-Rasul, Nabi-Nabi dan para pendakwah mengajak manusia beriman kepada Allah dan juga menolak tauhid. Tahu sebagaimana yang kita selalu sebut, ialah sesuatu yang melampaui. Tahu yang melampau daripada batasan-batasan Allah SWT. Tahu mungkin berhala, tahu mungkin ideologi yang sesat, ajaran-ajaran yang salah, dan pahaman-pahaman yang batil. Tahu pahaman-pahaman batil ini umpamanya yang terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Itu tahu. Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah, Syiah dan seumpama itu merupakan tauhid. Sesuatu yang terkeluar daripada landasan Islam itu sendiri, yang lawan sunnah Nabi, yang melawan hukum Allah SWT, itu semua tauhid. Piti pun kalau boleh menjauhkan manusia daripada Allah, tauhid je. Piti itu alat untuk kita mendapat kebaikan di atas muka bumi. Tetapi kalau piti menyebabkan manusia jadi jauh daripada Allah, jadi kalau tak pakai, maka piti pun jadi takut. Sesuatu yang menjauhkan manusia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Syaitan jin pula adalah musuh tradisi para rasul yang sentiasa membisikkan kepada manusia supaya menolak kebenaran dan menerima kebatilan. Di makhluk halus ini, syaitan membisikkan ke dalam hati manusia. Tolak yang betul, tolak yang betul, tolak yang betul, tolak yang betul. Itulah yang diratibkan oleh syaitan laknatullah ini, supaya manusia ini sentiasa jauh daripada kebenaran dan mendekati kebatilan. Suka buat benda yang tak betul dan menolak yang betul. Itu permainan syaitan laknatullah sejak zaman berzaman sampailah dunia ini kiamat. Dia akan terus memainkan peranan supaya manusia menjauhkan diri daripada kebenaran yang dibawa oleh para nabi-nabi dan para rasul-rasul. Syaitan jenis jin ini menyesatkan
anak cucu Nabi Adam sepanjang zaman. Menyesatkan anak cucu Nabi Adam sepanjang zaman. Mereka boleh meresap masuk ke dalam tubuh manusia melalui saluran darah dan menguasai hati manusia. Jadi makhluk halus ni dia boleh meresap masuk dalam tubuh manusia melalui saluran-saluran darah dan boleh bertapak dalam diri manusia. Sebab tu kita selalu dengar orang yang dirasuk oleh syaitan, orang yang dimasuki tubuhnya dengan makhluk halus. Selalu kita dengar penari ulik maya, penari kobiah di Perlis dan juga di negeri atau Kedah, penari kuda kepang di negeri Johor. Kalau di sebelah Kelantan dan zaman dulu Bageh dan Manteri, makhluk halus masuk dalam tubuh mereka. Jadi makhluk halus ni yang masuk dalam tubuh mereka ini kadang-kadang dia boleh menyebabkan orang jadi lalai dan jauh daripada jalan Allah Subhanahu Wa Taala, dan jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan makhluk halus itu memang ada, jangan kita kata tidak ada. Kadang-kadang dia boleh menghampiri manusia dalam berbagai-bagai rupa. Kalau Islam tu adalah juga jin Islam tu ada. Saya pernah dengar cerita jin Islam ni pernah pergi bertemu dengan Dr. Abdullah Waka dekat Telaga Da'i. Dr. Haruddin umpamanya pernah dikunjungi oleh jin Islam. Hal Islam tu apa? Yang tak Islam itu samalah juga dengan manusia yang kafir, menghalang manusia daripada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin muslimat yang dihormati sekalian, tugas para rasul. Jadi tugas para rasul ini panjang, insya-Allah kita akan sambung dalam kuliah kita yang akan datang. Wallahu a'lam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.